Enak mah. Kedung. Bising lah. Bising. Sepak ke. Ya. Duduk lah. Ya. Kini kau tak ho. Gapo? Tuh sampai dulu guna. Minecraft block man. Nih. Macam Minecraft. Microphone. Dengar suara. Tak apa. TV buruk gaming pun macam tu. Diamond tak ada dah. Haa, iron ada lah. It's for my diamonds. Ayan ada lah. Abang. Nama untuk tengok ke? Bila abang buka paling best friend-nya? Man, so well. Sheep.
bộ nữa. Bé. Got skin. Missing nè. Wow, this spawner. Little blue nest spawn. Village, village is okay. Huh. Woi. Tengok, tengok. Napa ke? Enya mana? Mudah lagi. Mana mata En? Ya kan? Open ni. Eh, nak malam. Kami.
ada end. Dekat sini je. Ish. Tolol. Sit. Hai, dari mana? Ah, tu boleh buat. Ah, ni jauh lah. Masih itu di sekejap. Hai, dah ramai lah. Ambil mana tadi? Air untuk zombie. Oh, tengok. Nak cari kapung. Bye guys.